Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera Ibu Bapa. Saya tahu minggu yang sebelumnya saya berjanji untuk bercakap tentang intervensi. Tetapi sebelum bercakap tentang intervensi, saya rasa hari ini saya nak bercakap tentang cure ataupun dalam bahasa Melayu kita sebut penawar. Mengikut kajian saintifik, masih belum jumpa penawar atau cure untuk autism. Yang ini kita kena perjelaskan kerana ramai orang yang mengambil kesempatan ke atas ibu bapa dengan menjual ubat-ubatan dan rawatan-rawatan yang boleh cure autism ataupun boleh menyembuhkan autism. Dan kes yang paling teruk yang pernah saya jumpa adalah sebuah keluarga, saya tak nak sebut negeri mana, sehingga tergadai rumahnya kerana mencari duit beratus-ratus ribu untuk mendapatkan penawar untuk autism akibat ditipu oleh orang. Jadi penipuan ibu bapa ke atas ibu bapa oleh orang-orang jahat yang menjual penawar untuk autism ni, kita perlu highlight, kita perlu kongsi dengan ibu bapa lain supaya mereka sedar bahawa tiada penawar untuk autism. Dan terdapat juga dalam kalangan ibu bapa sendiri, tak ramai golongan minoriti, tapi terdapat mereka claim kata, oh saya pakai ini, anak saya sembuh daripada autism ataupun anak saya baik daripada autism. Dan ada satu kes tu, bila disiasati, anaknya itu tidak mengalami autism pun. Dia cuma mengaku bahawa anak dia ada autism supaya barang yang dijual tu laku. Jadi tuan-tuan dan perempuan, berhati-hati ya. Dan kita juga bimbang bila ibu bapa mengatakan bahawa anak mereka sudah cure, sudah sembuh daripada autism, kerana remaja-remaja atau orang-orang muda yang mengalami autism ni, walaupun mereka high functioning, mereka pemeriksaan SPM dapat banyak A, mereka boleh masuk universiti dan sebagainya, mereka masih lagi mengalami isu-isu yang dibawa oleh autism mereka, seperti isu-isu dalam pergaulan sosial dan interaksi komunikasi dengan rakan sekeliling. Saya pernah menerima panggilan telefon daripada seorang bapa. Bapa tu seorang doktor, mak tu seorang doktor, dan anak dia sedang dalam tahun akhir di dalam bidang perubatan. Dan dia kata, doktor, macam mana saya nak buat, anak saya lagi 3 bulan akan tamat ijazah kedoktoran dan sekarang dia beria-ria nak berhenti daripada pengajiannya. Dia memang tak mahu, walhal ada lagi 3 bulan lagi, macam mana saya nak buat. Jadi jangan kita fikir bahawa jika anak kita mencapai kejayaan, boleh masuk universiti, anak kita dapat banyak A, bahawa anak kita dah sembuh daripada autism. Dan juga ada satu kes di mana anak tu dah dewasa, dah bekerja, dah tamat pengajian peringkat yang agak tinggi, dan ibu bapa paksa dia untuk kahwin. Dan perkahwinan itu berakhir dengan perceraian kerana dia tidak mempunyai kemahiran sosial interaksi untuk mengemudi rumah tangga dengan isteri dia itu. Jadi saya tak boleh cerita kes-kes ini dengan lebih lanjut sebab kes-kes ini semua adalah private dan confidential. Tapi itulah, kita sebagai ibu bapa, sebelum kita claim anak kita cure, kita kena fikir sampai masa depan sehingga mereka dewasa. Sehingga ini saja. Jumpa lagi. Bye.